punya last kalau order nanti second order ni itu dah ambil 500 tu ni kibat بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم La haula wala quwwata illa billahi al-'ali al-'azim. Rabbi srah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatan min lisani Pertamanya kita mengucapkan jutaan syukur ke Ilahi kerana di maghrib yang mulia ini kita dapat kumpul bersama-sama untuk solat maghrib secara berjemaah yang telah dipimpin oleh tuan imam kita dan yang jujur cakap tuan puan tak semua orang diberi ruang dan nikmat untuk solat secara berjemaah maka bersyukurlah tuan puan atas nikmat yang Allah berikan Selawat serta salam kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada isteri-isteri baginda, kepada ahli keluarga baginda, kepada para sahabat, para tabi', para tabi' tabi'in. Seterusnya kepada barisan alim ulama kita, tuan guru-tuan guru, tuan guru masyayikh-masyayikh, asatizah-asatizah kita yang telah menyumbang nyawa mereka, masa mereka, harta benda mereka demi dakwah dan pembangunan Islam dari dulu hingga kini. Yang saya hormati barisan pimpinan Masjid Jami' Ar-Rahman Kampung Pulai 77300 siap poskod. Mentang-mentang orang sekam datang poskod Kampung Pulai. 77300 <tuh> Melaka eh, Yang tak putus putus eh, Yang memberi ruang dan peluang eh, Kepada dakwah ilmu fara'id Untuk dikembangkan Di karya kita insyaAllah Seterusnya Tuan puan Ibu-ibu, ayah-ayah Hadirin hadirat muslimin muslimat Mukminin mukminat sahabat-sahabat yang hadir pada malam ini assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh apa khabar semua sihat alhamdulillah sihatlah ustaz duduk depan mata ni tak sihat duduk kat rumah alhamdulillah itu satu nikmat tuan-tuan jadi tuan-tuan hari ini kita satu detik apa sejarahlah sejarah eh kerana pada hari ini kita akan mula perkongsian ilmu diskusi ilmu berkaitan dengan ilmu farih dan juga pengurusan harta pusaka di mana tuan-tuan ilmu ini satu ilmu yang sangat rare Hmm. Sangat jarang Kadang-kadang Sangat langka Oh, dia panggil langka Sangat sensitif Wah, dia kata gitu juga Untuk dibincangkan Untuk dibahaskan Untuk dipelajari dan sebagainya Tapi tuan-tuan Apabila saya terlibat eh, saya merupakan seorang peguam syarie. Pada awal kerjaya saya saya membuat kes cerai berai. rebut anak, tuntut nafkah. Tapi saya rasa benda tu macam tak seronok. Siapa yang ada pengalaman dia tahu lah seronok tak seronok cerai. Eh jadi bila saya lihat satu sudut kehidupan kita yang penting tapi ramai tak sentuh iaitu berkaitan dengan faraid. Bila cerita ustaz? Mak saya dah meninggal 20 tahun lepas. Tak ada pun ustaz cerita macam ustaz cerita. Oh, macam mana ni ustaz? Sebab apa tuan-tuan? Eh, kami di pertubuhan doa ah for Malaysia. Eh, kami barisan kita panggil tenaga pengajar for ni bersungguh-sungguh untuk dapatkan tempat untuk kuliah faraid saya sampai ke Kundasang tuan-tuan sampai ke Kota Kinabalu sampai ke Pekan Pahang kuliah faraid sebab apa? Sebab kita nak beri kesedaran kepada masyarakat Terhadap ilmu fara'i Tuan-puan dah ambil belum buku ni Saya nak suruh buka muka surat Buka muka surat 3 Sedar tak sedar tuan-puan? Kita tahu kullu nafsin zaiqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti merasai mati. Eh dunia ini pun dah berusia jutaan tahun. Maksudnya dah ramai yang hidup, dah ramai yang mati. Betul tak? Dan bagi orang Islam ada hukum yang akan mengelolakan peninggalan si mati. Ada hukum eh? Dan hukum ini bukan direka-reka ataupun disusun oleh ahli parlimen Bukan disusun oleh ahli Dewan Undangan Negeri Bukan titah raja eh? Bukan pandangan ulama' semata-mata Tapi ianya direct hukum eh, Hukum yang secara langsung Diturunkan oleh Allah SWT Tetapi kenapa dia jadi sangat Sangat rare Dekat masjid kita Ada tak kuliah fara'id sebelum Nah, Tak ada lagi Masjid lama Tak ada juga Sepanjang kita hidup 60 tahun, 70 tahun ada kuliah faraid? Tak ada. Sedangkan tuan-tuan, bila kita melanggar hukum faraid ni, natijahnya neraka jahannam. Dia melibatkan satu hukum haram. Memang berat sikit lah belajar faraid ni tapi tak apa. Kita pelan-pelan. Eh, sedangkan kesannya begitu besar Boleh membuatkan seseorang itu Termakan harta haram Terambil harta haram Harta secara haram sorry, eh. Terambil, terguna Termakan harta secara haram Apatah lagi terambil Termakan, terguna Harta anak yatim Hanya disebabkan Tak faham hukum Allah Tuan-tuan Semalam saya kuliah di Solok Sleko. Mana Padang Temu Surau Solok Sleko betul-betul yang dekat Sleko. Ha sebelum traffic light megebus Hasan. Ada seorang haji ni datang pun dah bongkok lah Dia selalu datang kuliah saya. Sama ada di surau Solok Sleko ataupun di masjid Padang Temu Dia kata, "Ustaz, Daripada dulu tak ada orang cerita." Dan perkara haram dah berlaku seperti mana ustaz cerita. Nanti saya ceritakan ha? Ini belum lagi tau, belum masuk. Macam mana ustaz? Saya kata nak salahkan siapa? Salahkan ustaz lah. <laughs> salahkan ustaz lah. Asyik ajar fik apa batal wuduk, sah wuduk, batal wuduk, sah wuduk. Saya kata tak boleh kata gitu. Itu memang kena belajar juga. Ha? cuma mungkin kita terlepas pandang hukum faraid. Eh tengok dulu keratan akhbar. Buku ni tuan-tuan tulisan daripada Ustaz Muhammad Kusairi bin Saleh, orang Kuala Terengganu yang okay, merupakan presiden pertubuhan doa faraid Malaysia. Maksud doa itu para dai lah. Eh dia kita punya presiden. So dia tulis buku ni untuk memudahkan kefahaman kita. Habis buku ni kalau ada rezeki kita pakai buku tebal. Ha, ah, saya tak nak masuk buku tebal terus. Nanti bulan depan dua orang yang datang. Risau saya. So kita bagi mukaddimah. Tiga tahun kita mukaddimah. <laughs> Habis mukaddimah baru kita masuk detail ilmu faraid. Boleh tak? Lah? Jom kita tengok muka surat tiga. Keratan akhbar yang ditulis yang dilampirkan di dalam buku ini tuan-tuan Antaranya 60 bilion harta karun 38 bilion pusaka belum dituntut 4 bilion keuntungan simpanan KWSP masih tidak dituntut 27 bilion tertimbus Oh bunyi Ini macam isu yang sangat besar Memang tuan-tuan Berbilion harta orang mati tak dituntut Mungkin salah seorang kita waris Mungkin salah seorang Bapak meninggal dunia Ada duit dalam tabung haji RM15,000 Ataupun RM30,000 Tak sempat ayah nak pergi haji Meninggal dunia Ada RM30,000 tadi Bila eh, nak tuntut Tak ada penama pula ha, ah, Ayah, abah, arwah, abah Tak letak penama dalam Dalam akaun tu eh, Dalam tabung haji Maka bila nak tuntut Waris kata buat apa nak tuntut Masing-masing kan dah ada kerjaya Biar oleh duit tu dulu Esok lusa kita urus gana. Kan Ada yang sampai terbalik meja Tuan-tuan bila sebut pasal pusaka Putus darah Rebut pusaka Itu yang merajuk pula kan? Bawa hati bawa diri Sampai duit 30 ribu dalam tabung aja tu Lantak api Cari duit sendiri Rugi tu pun Itu yang makin lama terkumpul Itu seorang Berapa ramai orang yang dah meninggal dunia Yang pusakanya tak dituntut lagi Eh, ha, Tapi benda tu mungkin terlalu besar Figure tu ha, Kita berbalik kepada Arwah mak ayah kita ke Arwah atuk kita ke Kita tengok ada tak lagi Harta-harta dia yang kita tidak uruskan Sejuta kes tuntutan tanah pusaka sukar diselesaikan. Oh, uh, ini tahun bila eh? Agak-agak ha? uh. betul ke tak betul ni? Cuba kita tengok tanah kita dekat kampung. Eh, kalau taman ni jaranglah ada isu sikit. Sebab dia mungkin baru lagi Itu pun mungkin dah ada yang meninggal dunia eh, Kalau di kampung Kita ni kampung sebelah-sebelah je tuan puan Terlajak sikit ah, dah masuk kulai tu Belakang sikit ah, tu serkam Tanta kadang-kadang sama je tuan puan Kadang-kadang eh. kita sendiri menyaksikan Kes pusaka Nama siapa Saya ada satu kes Pak Cik ni umur dia 70 lebih Orang oh, sekam eh, Tanah kat pulai Tanah kapulai, Orang sekam Tapi sekarang dah duduk di luar Nak uruskan pusaka Mak ni eh, Yang meninggal tahun 80 lebih Tahun 80 lebih Dengan 2025 Berapa jauh beza ni 40 lebih tahun ah. 40 lebih tahun arwah dah meninggal Tapi pusaka masih tak diuruskan Apa yang berlaku atas tanah tu Semak samun eh? Sedangkan ada keluarga yang susah Tak dapat manfaatkan tanah tersebut Itu sebahagian satu daripada satu juta Okey Itu belum lagi yang buat rumah Tak ada nama dia pun dalam geran <laughs> Nanti kita cerita sikit -sikit lah sikit-sikit kan Nanti takut terkejut pula Betul tak? Lah? Itu belum kita semak lagi sempadan-sempadan tanah Yang masuk garas Buat garas main buat je Siapa tukang kat sini eh biasa oh, Pak Im tadi Pak Im <laughs> Tadi dah nampak Pak Im datang solat ni Tak, tak kisahlah tukang mana dia kata, Mak, kau buat ni garaj. Buat dua kereta, buat. Depan rumah aku ni. Tak tahu betul tak betul sepadan tu, dia suruh je buat. Rupa-rupanya itu tapak jiran sebelah rumah. Tanah dia sebelah rumah. Ada tu tuan puan, dia tak nak cakap elok-elok bila dah berlaku benda tu. Yang nak menuntutnya. Dia terus angkat parang. Kau tahu tak? Dah le buat parking tak tanya aku. Ha? <laughs> Allah Subhanahu Ini real case tuan. Oh, Bukannya saya reka-reka. Banyak lagi. Ha, eh, yang di, di, ditulis dalam keratan akhbar. Abang ambil JCB. JCB betul tak? Bukan burger eh. Tu burger McDonald's. Boykot. JCB, <laughs> so, orang kampung panggil kereta bajak ha, Kita panggil kereta bajak. Abang ambil kereta bajak, robohkan rumah pusaka dalam keadaan ipa dan anak saudara ada dalam rumah. Sebab dia tak puas hati adik duduk rumah. Tu. Oh, dia tak tahu dah nak bincang macam mana dengan adik aku ni kat. Parang pun dah tak dipakai. Ambil kereta bajak, tuan-tuan. Robohkan terus baru. Sebab dia dua beradik ni lelaki. Tak ramai pun. Ha. Eh, kes di sebuah negeri. tak nak sebut negeri mana. Kan dia kata orang tu memang negeri tu memang macam tu. Malas. Eh? Ada keratan akhbar yang lebih kurang sama Hampir satu, satu juta geran tanah Masih nama si mati sama ada statistik tu dah lama ke Ataupun baru lagi ke Tolong semak balik Tanah rumah yang kita duduk tu Nama siapa ha. Hai, kawan saya diserkam tuan-tuan Telefon saya Nazmi ha, Orang telefon saya ni tak ada kerja lain ha? Mesti Misi mengadu masalah faraid Jarang dia nak order kuih dengan saya <laughs> Mesti nak cerita pasal pusaka lah. Nazmi, ya apa cerita Macam ni ni Selama 30 tahun aku hidup ni, ni. Aku ingat rumah bapa aku ni Dibuat atas tanah bapa aku Bila dengar kau kuliah Ada uruskan kes pusaka tu Sajalah nak tanya ayah Ya ada tak geran tanah ni Tapak rumah ni apa semua Eh tak ada pula cuba tanya adik-beradik ayah yang lain ke apa. Dia semak-semak tak ada nama ayah dia dan ayah dia pun terkejut. Eh, tak ada nama bapa. Ha, macam mana tuan-tuan? Dari novet besar tuan-tuan, bukan sekecil-kecilnya rumah. Kalau rumah kayu kita boleh cabut satu-satu macam rumah saya. Beli dengan Arwah cikgu apa lupa dah. Rumah tu asalnya diumbai ke dipulai, dicabut eh rumah kayu tu boleh pasang balik tak apa. Ini kalau rumah batu. Piling sampai bumi tu pun nak kukuh bangunan tu. Tengok-tengok tak ada nama pemilik rumah. Macam mana? Owner pun terkejut. Eh tak ada. Sebab dulu berasa pusaka dulu Dah letak dalam nama ayah Haa ah, Terkejut terkejut kelas para ini Boleh sampai pukul 11 boleh Belum ke Oh ah, sebab dia Allah khabar. Eh Abang maut ditetak adik Gaduh sebab rebut saka Baru ni pun ada lah Tuan-tuan eh, lah eh. Dua orang perempuan Bergaduh Saya pun malas nak layan Kes yang belum selesai ni eh. Banyak lagi kes kita tak selesai kan eh, Dua orang anak perempuan Arwah bergaduh Di hospital ke kan Yang nak tanam abah kat mana Ayah kat mana Adalah isu-isu yang -isu, eh, tu Real tu Tak malu ataupun. tuan Eh, Dipukul kerana harta pusaka Berebut dikubur ha, Berebut dikubur 90 waris dapat 1.8 meter persegi Tanah seorang 1.8 meter 0.9 darab 0.2 meter Besar sejadah Agaknya kot Allahumma sadi'ala sadilama. Ni yang kita nak kena belajar tuan puan supaya masyarakat kita Kampung Pulai Kampung Serkam yang berdekatan cakna dengan hukum faraid. Tahu dengan hukum faraid dan ilmu-ilmu yang terkait dengan faraid. Memang banyak cabang ilmu yang kita akan bincangkan tuan puan kanun tanah negara, undang-undang tanah, undang-undang syarikat, undang-undang pelaburan, fikul ibadat, fikul muamalat, fikul jinayat. Ha? Fikul munakahat. Ha sini ada tak kuliah munakahat. Kuliah munakahat ada tak sini? Belajar pasal hukum-hakam nikah kahwin. Tak ada ah. Ha, ha lupa nak tambah lagi satu kuliah. Kuliah nikah kahwin. Oh seronok. Eh, sebab ramai yang tak tahu apa tu pernikahan yang sah bercerai apa tu iddah lafaz taklik main sebut yang kau keluar rumah kan kau keluar rumah jatuh cerai yang isteri pun lantak kau lah bang tak keluar rumah patut esok abang merayu, eh, merayu, rujuk melah patah balik melah abang minta maaf abang marah rujuk tak declare kat mahkamah berlaku banyak kali tuan-tuan takut dah jatuh sampai talak tiga pun kita tak tahu anak kita kan kita tak tahu kan apa yang dia buat kat rumah bergaduh-gaduh tak leh eh lafaz tak ha, so bahaya eh ilmu munakahat tu sangat penting so nanti kita akan sentuh ilmu matematik ilmu kedoktoran ilmu ha? ilmu apa lagi nasab keturunan lah kita akan sentuh pelbagai cabang ilmu dalam membincangkan hukum faraid dan pengurusan harta pusaka Ah, oh, perempuan tengoklah lagi banyak-banyak tu. Eh, kadang-kadang kek keluarga kita pun Allahu Akbar. Dulu ustaz masa mak ayah ada, baik kami adik-beradik. Bila mak ayah dah meninggal, seolah-olah adik-beradik tu jadi asing bagi kami. Pelik kalau WhatsApp, assalamualaikum abang, apa khabar? Pelik. Walhal dulu tidur sebantal mandi segayung, makan setinggan Pakai baju masing-masing lah. Jangan pakai sebaju. Semana tak buat. Kan? Bermain sama-sama. Tolong menolong. Tapi bila mak ayah meninggal. Ada isu berkaitan dengan pusaka terutamanya. Nombor telefon adik-beradik pun tak simpan. 10 tahun ada kes yang saya uruskan Ada tak nombor abang nombor ni Tak ada Tapi yang ada alamat terakhir dia Alamat yang mungkin yang ni lah Dia duduk Pergi cari betul tak ni Waris kepada sipulan-sipulan betul Ada waris di sebelah sana Nak uruskan pusaka Sampai macam tu tuan-tuan Allah Allah Ya, eh, sedangkan perempuan cerdik pandai Belajar ilmu agama Hukum eh, Memutuskan silaturahim Sia-sia amal ibadat kita ya. ya. Eh? Allah Akbar Jadi perempuan kita nak semarakkan Ruh ilmu fara'id Dalam kalangan orang Islam Kita percaya bahawa Islam itu agama yang lengkap Betul? The way of life kita sebut Cara hidup Kita tengok Al-Quran Kita tadabur Al-Quran Kita membaca hadis-hadis Nabi Kita bedah hadis Nabi Nak mendapatkan cara hidup Yang diredai oleh Allah SWT Tapi bila pusaka ada hukum faraid <tik> Kita cakap apa? Ini undang-undang Tak relevan lah Faraid ni Kuno zaman Nabi boleh lah Tak payah faraid, tak payah faraid Kita bagi sama rata je Kan adil ada yang kata faraid itu satu undang-undang yang rumit, yang leceh, yang menyusahkan, yang bias kepada orang lelaki ni, orang perempuan teranaya. Betul tak? Pernah dengar tak benda-benda macam tu? Seolah-olah dia nak kata Allah tu yang rumit Allah tu yang menyusahkan Allah tu yang tak adil Allah tu yang lebihkan orang lelaki Betul tak? Seolah-olah Allah menciptakan fara'id in ini Allah tak tahu apa yang berlaku tahun eh, Tahun 2000 Saya nak cerita Ada tahun buat Sampai ada gerakan eh, Dia buat gerakan Untuk menggubal semula hukum fara'id Allah Bunyi macam Allah tu tak layak nak buat hukum Betul tak? Ini yang kita risaukan tuan buat ha? Moga-moga kelas faraid ini tuan buat Yang mungkin akan membantu sikit sebanyak Mengatur hidup kita Mana yang halal, mana yang haram Asbab daripada doa kita setiap hari, setiap waktu Waqina qina Jauhkanlah kami daripada azab api Tengok cantik dah Salatnya, puasanya Sedekahnya Haji dan umrahnya Cantik dah Zakatnya Ada satu lagi terlepas pandang Pusaka Bergembang bulu rumah saya Tuhan. Kalau cerita buat para ni Sentiasa bergembang bulu Bila mengimbau kes-kes yang saya pernah uruskan eh, Kadang Allah Bapa pesan Bapa cakap dengan anak Aku haramkan Pusaka aku esok Beri dekat Abang Long Sebab tu bukan anak aku Tu anak Lombu Tahu Lombu? Lembu dalam bahasa Melaka Lembu Case ni Nogui 9 Lombu Tu bukan anak aku tuan dalam buku. Saya tanya kenapa sampai ayah cakap macam tu? Anak laki ni memberi hadiah setiap bulan kepada mak ayah. Tapi bila bergaduh dengan mak ayah dia ungkit balik pemberian tersebut. Sampai satu ketika ayah dah tak tahan, ayah kata bergaduhlah benda tu sampai dia melafazkan wasiat macam tu. Dan adik Adik-beradik yang lain Anak-anak arwah yang mendengar wasiat tersebut Bila ayah dah mati Mak dah mati Sungguh-sungguh dia pertahankan wasiat ayah Betul tak betul apa yang si anak ni buat Adik-beradik